آياته الجوار في البحر كالأعلام إن إلا إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور او يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في اياتنا ما لهم من محيص فما اوتيتم من شيء فمتاع الحياه الدنيا وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى لِلَّذِينَ آمَنُوا عَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ Aya tiga puluh satu, sabitiga puluh enam, surah ash shura. Semua ayat-ayat ini adalah menunjukkan kebesaran, kehebatan, kehancuran kebijaksanaan kuasa Allah Subhanahu wa taala dan dia mencipta semua makhluk dia dan apa yang dia sebut beberapa perkara hubungi dengan kekuasaan yang adanya kesal-kesal pada makhluk yang dia buat ayat 2 ayat 32 dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah kapal-kapal kapal-kapal yang besar tinggi sedangkan pada zaman itu wallahu alamlah kita tak tahu katanya kapal yang ada di laut siapa yang buat hak besar tapi dalam sejarah menyebut mula-mula manusia buat kapal iaitu nabi nuh Nabi Nuh alaihi salam tu adalah perintah Allah supaya memuatkan manusia nate barang-barang dan sebagainya sebab nak selamat daripada bala bencana yang Allah Taala akan peracu manusia yang durhaka kepada Allah. Pas zaman dulu kapal yang kena pakai layar. Sebab tu kita panggil kapal layar. Nah, ia tak ada enjing. Allah wa di dalam Quran ah, iaitu nya al-jawar iaitu nya kapal-kapal. Yang jale ataupun yang belaya di tengah-tengah laut yang sangat luas Mesti dia kena gunanya angin. Angin untuk pupuk Kapal-kapal tersebut menuju ke pengkale atau pengcut mai pelaitan yang dikehendaki oleh manusia. Allah banding seperti gunung. Kapal yang besar saat ini banding seperti bukit yang sedang berlari di tengah-tengah laut teh yang sangat luas. Belaya laju merempuh lautan. Merempuh artinya tongfa. Bahasa sia ni, fa tu maknanya kena duk lawe. Laut yang bergelombang tinggi dan sebagainya. Ada setengah-setengah kapal tergele. Jatuh dalam laut, sampai ke hari ini pun ada lagi kesel-kesel yang kapal tersebut tergelar duduk di tengah-tengah duduk di patak laut ada setengah-setengah kapal selamat mengikut kehendak Allah Allah pun raya iya syak yuskini rih jika ia kehendak jika Allah kehendak ia menghentikan tiuk per angin ia tak siwi kapal lagi senyak selalulah dok di tengah-tengah laut sebab angin tak pupuk. Ini kita kena gambar kapal layar yang pada zaman dulu hanya pakai angin. Gi ke sana dan ke sini. Jika Allah Taala Allah Taala kehendak dia raya. Dia buang anginnya tak boleh pupuk. Maka dia kuasa boleh buat. Manusia pun susahlah nak pergi macam mana. Tapi dengan secara umumnya di laut dia adanya gelombe dan adanya angin. Walaupun kita duduk di atas darat ni memang tak sama udara yang ada di tengah-tengah laut. Kalau kira manusia fikir, fikir tu memang manusia adalah jawab pe. Kalau kita baca dalam buku Withyasat, bapa boleh air laut dia kocok semua. Ya glome semua adanya ombak di tepi-tepi laut. Ini dalam bahasa Arab ia panggil maujun. Maujun artinya glome. Clean. Orang putih panggil wave. W A V E tu. Wave artinya glome. Bak boleh. Air sungai tak ada glome. Air sungai ada dia. Tapi air laut dia ada kocok semua. Gerak semua. Apakah yang menyebabkan air laut seluruh dunia tak kira di mana-mana pun dia kocok dia gerak dan adanya gelombang yang tinggi. ini adalah kekuasaan Allah ni. Kalau kecek bukan pasal witiasa lah, kekuasaan Allah. Tapi jawab pe yang diberi oleh nak ahli-ahli kaji memang dia royak katanya dalam laut ni dia adanya apa? gelombang yang semula jadi lagi pasang tu tapi air biasa cuba kita gambar eh air sungai ko, air carok ko, air apa air hak pasang dia hok manusia gali hak lebih lagi tak ada gelombang mai minam kun dan mai mai sebab dunia ni Allah Taala buat ya gerak kita tak khabar katanya dunia dok musing dunia dok dok gerak sebab itulah adanya siang hari, malai, ada musim panas, musim sejuk. Adanya tengah hari panok, tengah malai panjang dan sebagainya. Ini nak no, ayah katanya, gerak yang Allah Ta'ala buat tu menyebabkan semua tiap-tiap kara berjalan dan gerak mengikut kehendak Allah Subhanahu SWT. Dia buat molek belakang lah atas muka dunia ni. Tapi manusia lah yang duduk pergi Memusnah ataupun merosakkan perkara-perkara demikian maka tinggallah apa jika ia kehendaki ia menghentikan tiup pe angin tak sewi angin pupuk kapal-kapal tersebut maka tinggallah kapal-kapal itu terapung-apung di muka laut masya-Allah nah sesungguhnya yang yang demikian mengandungi tanda-tanda yang besar pengajarannya bagi tiap-tiap seorang mukmin yang sentiasa bersikap sabar lagi sentiasa bersyukur. Alhamdulillah. Ni Allah firman nak jadi kita pakai mikir. Katanya semua tu adalah mengikut kehendak dia belakang Dunia zaman sekarang ni orang buat kapal dengan adanya enjin. Enjin pun ambil daripada bahasa orang putih juga. Orang putih panggil engine. Ha, nah, kita pun panggil enjin. Ha. Nah. nah, tu bahasa orang putih kita dak kecek enjin. Buat enjin ni adalah untuk nak jadi kemudahan bagi manusia. Sebab apa tu? Sebab adanya minyak. Cuba kita gambar zaman-zaman dulu masa minyak orang tak temung lagi. Kata kena korek mana? Kita bodoh-bodoh fikir katanya minyak kena korek dari laut. Itu korek dari tanah ni, tapi dak. Minyak dia duduk di tengah-tengah laut. Gambar dengan otak. weh Minyak di tengah laut. Padahal laut air bawah patak dia ni adanya minyak minyak hok digali tu nama dip. hitam cemark tapi diproses kelan nama wujud jadi minyak sawal minyak beza minyak gah minyak tu minyak ni minyak tu masya-Allah ha ni Allah, Allah Taala beri kepada manusia bila buat gah tu buat gah ni manusia usaha cari benda-benda hak boleh memberi kemudahan bagi bagi dia. Sapaka kita pun boleh menikmati apa yang di usaha yang ditemui oleh orang-orang yang bijak yang gali cari nak thorani withia cari go to goni atas muka bumi mana hak boleh mendapat faedah yang sangat banyak. Dan ini kita kena syukur banyak. Syukur kepada Allah yang mana Allah beri banyaknya nikmat kepada kita semua boleh mengguno kemudahan yang Allah bagi. Allah ayat lagi ayat yang ke-34. Atau jika ia kehendaki ia binasakan kapal-kapal itu disebabkan dosa-dosa yang dilakukan oleh orang-orangnya. Ha nah, tengok sini gi ikut pasang Allah kehendak jika dia kehendak maka dia with gelai kapal lepas tu memang sungguh Bukit sutir dua butir dak bahkan beratus beribu kapal yang tergelai di dalam tengah-tengah laut sama ada kapal hak pasang perai pada zaman-zaman dahulu kapal pasang con salat dan sebagainya go to gotu, goni go to go ni banyak kapal yang tergelai lepas tu duduk tengah-tengah laut manusia juga hidup kaji hidup tengok kesal daripada kapal pecah sat ni kapal yang tergelar disebabkan ke apa dosa tu hai kata dosa yang manusia tu sendiri dok buat dok zina dok makan arak dok berjudi dok mabuk kaya go goni, go gani banyak yang manusia dok buat di tengah-tengah laut sedangkan dia tak khabar katanya gelombang air laut tu saat ni apabila sekaligus ya Allah, Allah Taala tiup angin nak jadi kapal walaupun besar setara mana pun dia akan tergelenya di tengah-tengah laut. Manusia kecek besar. Oi, kapal yang aku buat ni tidak akan tergelar sama sekali. Nah. Kalau kita gambar, hok ni minta maaf dah. Saya sek cerita apa orang buat Royal Titanic pada zaman 20 tahun lebih-lebih dah. Nah, belum pada tahun 2000. Ini adalah nak menunjuk katanya hak tu adalah cerita ataupun royal. Tapi ada tersebut katanya Titanic mai wan jom. Tapi akhir sekali gelayanya dan duduk di patak laut sampai ke hari ini. Hak lebih besar daripada Titanic memang banyak lagi lebih daripada tu. Bila kita naik duduk atas kapal besar-besar ni kita tak tergambar katanya kita duduk atas kapal. Duduk tergambar katanya kita duduk dalam akan, duduk di dalam binae yang sangat besar. Sebab apa? Semua peralatan dan benar-benar canggih yang ada di dalam kapal tu saat ni boleh tipta dengan seluruh dunia. Seperti mana? Dan negara-negara yang besar, yang kaya-kaya dia buat kapal, sama ada kapal laut ataupun kapal udara, kapal terbang dan sebagainya. Masya-Allah. Ni nak ayat katanya cerdik bijaknya manusia, tapi Allah Taala teran. Teran artinya beri amaran kepada manusia tu sendiri. Mu jangan dok buat maksiat. Mu jangan deraka kepada Allah. Jika aku kehendak, maka aku akan wujatuh kapal terbang with gelai, with baka, gotu, goni dan sebagainya. Ini adalah ujian dan amaran kepada manusia. Lalu setengahnya dibiarkan mati lemas. Duk dalam laut. Kadang-kadang setengah-setengah orang mayat-mayat dia sendiri pun dimakai di telah oleh ikan-ikan dan sebagainya. Dan setengahnya diselamatkan dengan jala ia memaafkan sebahagia besar dari dosa-dosa mereka. Sebab apa? Dia nak wui manusia tu insaf Klik kepada jala yang sebenar Ubatihid Hak kekun di tengah-tengah Lauk yang sangat luah Setengah-setengah orang okay? selama Dipupu dan nah, Ada orang yang ditolong dan sebagainya Tapi manusia ni Dia tak ingat Tekah dia susah Sampai kau dekat-dekat dengan -dekat, nak mati dah Di tengah-tengah lauk Tak ada makan ni Kadang-kadang terpaksa kena makan air masing dan sebagainya Tapi Allah Ta'ala Selamat kepada ni Buat akhir sekali lupa juga Allah Taala uji dia. Ini tabiat manusia. Allah gayak lagi. ...berlakunya... yang demikian supaya nyata kekuasaan kami. Dan supaya orang-orang yang membantah ayat-ayat keterangan kami mengetahui bahawa mereka tidak akan dapat jalan melepaskan diri dari azab seksa. Ni gayak tuan kepada manusia dunia dan akhirat. Dunia mung sekadar ni he manusia tapi akhirat sikit lagi kamu akan meni, apa akan menerima balas se azab seksanya di dalam api neraka yang kamu tidak akan dibawa keluar sama sekali daripadanya jika kamu mati dalam keadaan durhaka kafir dan sebagainya. Ini adalah ujian belakang ni. Allah ayat lagi ha hubungi dengan apa sahaja yang diberi kepada kita kesenenge harta benda go tu go ni go tu gani semua tu adalah sebagai ujian dan nak no, ayat katanya daripada Allah bukan daripada usaha Kepandai kamu hey manusia walaupun nampak kamu duduk usaha bangun pagi pergi kerja wak go tu wak gani ni ayat yang ke-30 ni oleh itu apa jua sesuatu yang diberikan kepada kamu maka ia hanyalah nikmat kesenangan hidup di dunia ini sahaja. Ayat ni nak hampir-hampir serupa dengan satu ayat di dalam suratul qasas. Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya. Nak serupa. To have share kepada kita Royak katanya, ni adalah untuk kepunyaan kamu yang kamu boleh guna di dunia. Orang ada harta benda banyak, ada mah, ada perut, ada panuh, ada umuh, ada apa, -apa semua tu. Mata'ul hayatid dunia. gapa Kesenengi sebetulnya yang kamu hidup boleh rasa di dunia. Tapi, wa ma'inda khairun wa abqa. Allah tu katanya dan sebaliknya apa yang ada di sisi Allah dari pahala hari akhirat Kalau kita duduk usaha atas muka dunia juga ni dengan sebab Allah buka pintu hati kita beri taufik dan hidayah kita tak terlupa terhadap nikmat yang dia bagi maka kita usaha ambil daripada kesenangan dunia tu kita buat pahala jadi banyak Walaupun pahala kita tak nampak dengan mata. Siapa ada pahala banyak, pahala sikit, tak nampak, suara habuk lagi. Tapi buat akhirat sikit lagi, Masya Allah. Sangat-sangat besarnya. Yang Nabi katanya, setengah-setengah hari aja buat daripada banding seperti butir tamar. Itu banding tapi berkhoyak yo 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 apa dengan niat ikhlas dia walaupun sebesar busik butir tama kecilnya hak dia buat tapi dia akan biok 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 nabi katanya seperti bukit dia akan tengok sikit lagi di akhirat Tuhan rakyat katanya Nin lah yang kamu nak buat orang tu dia bosan hari ya Allah aku tak biasa buat ni pahala yang mung sedia kepada aku yang begitu besar aku tak biasa buat Tuhan pun celoi royak kepada dia Inilah hok mung buat dulu kecil tapi dia biok sehingga menjadi perkara yang besar Inilah kita kena cerdik hidup atas muka dunia tak ada dok kepada duit sikit lagi Sapa di akhirat tak ada nak dah. Tamneng, siang duit. Gotu ganing tak ada nak tapi kita naknya pahala daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan kita daripada api neraka dan kita boleh kita boleh pergi duduk di dalam syurga dengan penuh kenikmatan yang Allah taala bagi. Inilah ia besar kepada kita akhir sekali tak? dan sebaliknya apa yang ada di sisi Allah dari pahala hari akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal bagi orang-orang yang beriman dan yang berserah bulat-bulat kepada Tuhannya Allah. Inilah sebab tu kita kena ambil peluang semasa duduk di dunia jangan tinggal sama sekali kita buat kebaikan ke. Kebajik ke. Amal ibadat yang kita duk buat hari ya pun kena wujud jadi molek kita buat. Jangan buat kerana apa? Ke dunia eh, ke nama eh, nak tunjuk-tunjuk. Jangan jangan sama sekali. Lepas tu jangan duk sekak ke bajik ke. Dia orang nak buat ke bajik ke, kita pakak-pakak sokong. Tak ada kira ke bajik ke harga apa, asal ke benda tu betul dengan ajaran Allah, ajaran Nabi, maka kita sokong we kita ni mafatihul khair jadi anak-anak koci kebaik ke jangan jadi maghaliqul khair jangan jadi nyelok jangan jadi penyelok kebaik ke ha, tu ada setengah-setengah orang okay? nabi katanya mafatihus syar jadi anak koci kejahatan Ha. Tu teruk benar tu. Dia jadi anak koci ke jahat Tanda katanya orang tu nak jadi ahli neraka tu. Sebab kejahat semua dia lah orang yang sokong. Sokong dengan duit. Sokong dengan kecek. Sokong dengan fikir dia. Masa dia. Gotu dia. Gani dia. Tu lah. Tanda orang yang durhaka kepada Allah di dunia. Dan dia akan masuk dalam pinyaka yang sangat besar. Wal'iyyazubillah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته